Assalamualaikum, selamat malam. Boleh dengar? Boleh, Miss. Boleh, Miss. Boleh, Miss. Alright, okay. F7, F8, F9 dan juga welcome K3. Ada K3? Boleh, Miss. Dari K3. Right, so this is our first lecture daripada K3 and F7, 8, 9. Malang sekali kamu masih lagi bersama saya. So for today, we are going to start chapter 3. Chapter 3, which is sequences and series. So macam yang kamu boleh tengok dekat mind map yang saya dah buat ni. So this is what you are going to learn. Basically chapter 3 ni very simple. Kamu dah belajar dah pun sebenarnya di SPM, masa SPM, kecuali binomial expansion. Saya tak sure kamu dah belajar ke belum. Tapi basically chapter 3 ni very short and simple. Okay, tak banyak pun cerita dekat chapter 3. So hari ni we are going to try to cover arithmetic progression dan sikitlah geometric progression. Okay, AP dan GP. So ini saya pasti semua orang pernah dengar AP dan GP. Sekejap ya. Oh, by the way, minta maaf lah saya kena buat lecture malam sebab tak ada sebab. Okay, so AP and GP. Right, so apa benda AP, apa benda GP? Basically kalau kamu tak tahu dia punya formula, kamu tak akan boleh buat pun AP dan GP ni. So the most important part for chapter 3 AP dan GP ialah formula dia. Okay, formula tak semua diberi, jadi sila hafal. Okay, setiap kali kamu buat soalan tu tolong tuliskan formula dia supaya terus masuk dalam fikiran kamu. Dan tulis formula tak dapat jawapan tak dapat jawapan pula. Tulis formula tak dapat markah tulis formula tak dapat markah. Kamu masukkan nilai baru kamu dapat markah. So sila hafal lah. So dekat sini kita ada common difference, kita ada nth term, sum of the first n terms. Okay, so basically samalah AP dan GP. So let's see. So 3.1, we have 4 learning outcomes, which is the first one, write the nth term of simple sequences and series. So apa maksud simple sequences and series ni? Ialah tanpa menggunakan AP dan GP lah. Alright, sequences and series, kita akan tengok apa difference antara sequence and series tanpa menggunakan AP dan GP. Okay, how to write the nth term. Nth term dekat sini ialah basically Tn lah. Kita labelkan dia sebagai Tn. Okay, so that is our first learning outcome. And then we are going to see how to find the nth term by using AP, arithmetic sequence and series. And then we are going to see how to find the nth term by using GP. Okay, samalah dekat sini kita akan cari sum. And then kita akan cari sum to infinity. Alright, so let's see. Ini formula yang kita akan gunakan, which is kamu kena hafal lah. Okay, hafal dan faham dan applykan dekat setiap soalan kita. So before kita pergi kepada AP dan GP, macam saya cakap tadi, kita akan tengok simple sequence and series, which means secara generalnya sequence and series secara general tak menggunakan AP dan GP. So contoh, alamak, tak ada jawapan pula. Sekejap ya. Okay. Alright, so lagi sekali kita akan buat sequence and series secara general tanpa menggunakan AP dan GP. So this is our first learning outcome. So first we are going to differentiate between sequence and series. Sometimes the question give you sequence, sometimes the question give you series. So what is the difference? Basically lebih kurang sama je. Sequence ni dia kata set of terms which written in particular orders. In particular orders. Let's say saya ada set of even numbers. So that will be 2, 4, 6, 8 and so on. Okay. And then let's say saya ada set of odd numbers. Saya ada 1, 3, 5, 7 and so on. Okay. So tengok dekat series pula. Dekat situ dia punya definition dia, series is the sum of term. Okay, sum of term. So let's say sum of these even numbers dekat sini
basically kita just tambahkan dia je. Kita representkan dia sebagai sum, which is 2 plus 4 plus 6 plus 8 and so on. Okay. And for odd number dekat situ, 1 plus 3 plus 5 plus 7 plus dot dot dot. So dalam soalan kamu mungkin akan nampak dalam bentuk macam ni ataupun kamu akan nampak dalam bentuk macam ni. Alright, so balik kepada sequence. Secara generalnya tanpa menggunakan AP dan GP, the nth term of odd sequence, ingat the nth term ialah Tn. Okay, term yang ke berapa? Okay, term yang ke nth. Let's say lah kita nak buat ni sampai 10, 12 sampailah ke nth term. Itulah maksudnya nth term dekat sini. So for odd sequence, kalau kita tengok nombor odd dekat sini 1, 3, 5, 7, secara generalnya odd sequence kita akan letak sebagai Tn equals to 2n minus 1 given that n is equals to 1. Okay, so itu secara generalnya. Contohlah kita ambil nombor 1, n kita ialah 1, 2 darab 1. Kita start dengan n equals to 1, 2, 3 and so on. So contoh kita masukkan 1, 2 tolak 1 tolak 1, which is kita dapat 1 dekat sini. So the first term kita lah. Okay, first term kita. So let's say the second term, kita masukkan nombor 2, 2 minus 1. Okay, 4 minus 1 kita dapat 3. So itu ialah second term kita. So itu cara tulis nth term for odd sequence. Okay. So untuk even sequence pula, dia akan jadi Tn is equals to 2n. Okay. For n equals to 1, 2, 3 and so on. So contoh saya masukkan, saya nak cari first term saya, T1. So masukkan dekat n, kita akan dapat 2. So itu first term kita. Okay, betul lah. Contoh saya nak cari second term, T2. 2 times 2 which is we have 4. So kita dapat second term. Alright, so this is our general term ataupun nth term untuk odd sequence and even sequence. Yang ni kamu kena tahu. Okay, ingat belum masuk AP dan GP lagi, baru secara generalnya. Okay, tengok sebelah pula. Kita ada partial sum of a sequence. Okay, S1 is equals to T1. So ini kamu kena tahu. Okay, sum of the first term, okay saya tulis. Sum of the first term, S1 tu ialah sum of the first term. Apa maksud sum of the first term? Kalau kita ada series dekat sini, sum of the first term ialah nombor yang pertama lah. So nombor yang pertama ialah term yang pertama. So betul lah, sum of the first term is equals to T1. T1 ialah first term. Okay, T1 ialah first term. So kalau tengok dekat baris yang kedua, kita ada S2 which is sum of the first two terms. Okay, sum of the first two terms. S2 kita ialah sum of the first two terms. So kamu kena biasakan diri dengan setiap perkataan ni. Okay, sebab lain ayat, lain maksudnya. The sum of the first two terms. So tengok kat sini 2, kat sini 2. So first two terms, let's say kita ada 1 tambah 3. Okay, T1 tambah T2 which is jadi S2. Okay, dan seterusnya lah dia nak sum of the first three terms. So T1 tambah T2 tambah T3 which is jadi S3 dekat sini. Okay, so kalau kamu tengok balik, kalau kita concludekan dekat sini, saya ambil contoh yang ini. Saya ambil contoh yang ini. Okay, let's say kita ada S3 equals to T1 plus T2 plus T3. Okay, contoh dekat sini saya nak cari T3. Saya susun balik, dia akan jadi S3 minus T1 plus T2. Okay, T1 plus T2 equals to apa? T1 plus T2 ialah sum of apa? T1 plus T2 ialah S2. S2 kita. First two term. Sum of the first two terms. Sebut sum of the first two terms. Yeah. Sum of the sum of the first two terms. Okay, T1 plus T2 ialah S2 kita. Okay, ataupun sum of the first two terms. So daripada sini kamu nampak secara generalnya kita wujudkan satu lagi formula which is formula ini. Okay, dan kalau kita tulis secara generalnya dia akan dapat ini.
Okay, Tn is equals to Sn minus 1, which is formula ni sangat-sangat penting. Boleh digunakan secara general, maksudnya boleh digunakan bila kamu buat soalan AP, boleh digunakan untuk bila kamu buat soalan GP. Okay, ramai yang akan terlupa dengan formula ni, tapi formula ni sangatlah penting untuk kamu tahu. Okay, Tn is equals to Sn minus 1. Apa maksud dia kat sini? Inilah maksud dia. Ini ialah Tn, ini ialah Sn, ini ialah Sn minus 1. Okay, saya bagi contoh. Kalau kita ada soalan bagi given S5 is equals to 20, S4 equals to 10. Find T5. Okay, contoh itu soalan dia. Kita nak cari T5. Terus boleh guna formula S5 minus S4. So we have 20 minus 10, which is kita dapat 10 dekat situ. Okay. So itu ialah cara mencari nth term. Okay, jelas ataupun tidak? Jelas? Jelas, Miss. Apa dia? Jelas. Jelas. Okay. Right. Itu general belum masuk APGP. General, masih lagi general. So sekarang kita buat example yang general. Okay. Keluarkan fikiran kamu daripada APGP. Okay. So example 1 dekat sini. Find the first 5 terms. Okay, first 5 terms. Apa tu first 5 terms? Maksudnya dia suruh cari T1, T2, T3, T4, T5. Okay, itu maksud first 5 term. Bukan sum of first 5 term. Dia nak 5 terms tu. So apa yang kita akan buat dekat sini is basically just substitutekan 1, 2, 3, 4, 5 dekat dalam kita punya nth term dekat sini. So kita ada T1 equals to 2, 1 square minus 1. We'll get 2 square minus 1 equals to 7. T3 T4 minus 1 equals to 31. And the last one, the fifth term is 2 times 5 square minus 1, we'll get 49. And the final answer, the first 5 terms is 1, 7. Lambat ke dekat kamu? Okey ke lambat? Okey juga. Okay, alright. So the first 5 term is 1, 7, 17, 31, and the last one is 49. Okay, so general, secara general. So ini boleh buat sendirilah. Okay, soalan B boleh buat sendiri, boleh masukkan je 1, 2, 3, 4, 5 dekat dalam formula tu. Right, so let's proceed to example 2. So the question asks us to find the nth term. So apa itu nth term? Kita nak cari Tn. And dia kata T4, T5 of a sequence whose first several terms are given. Okay, T4, T5 of a sequence. Okay, betul. Alright, dia bagi kita sequence. Okay, kamu dah tahu dah, sepatutnya sekarang kamu dah tahu apa tu sequence. Okay, dia ada set of terms in particular orders. Alright, sama ada menaik ataupun menurun, tak kisahlah. So now, soalan suruh cari the nth term, which is kita nak cari Tn. So dekat sini sedikit mencabar. Contoh, kita substitutekan dulu. Kita ada T1 equals to 4, T2 equals to 7, T3 equals to 10, T4 equals to 13, T5 equals to 16. So this is what we have from the question. So now, daripada apa yang kita kena buat ni, kita kena wujudkan general term, Tn, sama dengan apa in terms of n. So how are we going to do that? Kalau kamu tengok dekat sini, nombor ini ke nombor yang seterusnya, kita akan tambah 3. Tambah 3, tambah 3, tambah 3. Okay, so itu kita punya hint lah dekat dalam nth term kita. Kita boleh tulis kita punya nth term equals to 3n. Okay, 3n apa? Kalau kita guna 3n saja, contoh saya masukkan 3 darab 1. Saya tak dapat 4, saya dapat 3. Okay, so apa yang kita akan buat dekat sini ialah +1. +1.
Okay, so kita akan plus 1 Tn. Dekat sini kita akan dapat 3 darab 1 tambah 1, which is kita dapat 4. So dekat sini kita check balik. N kita 2. 2 tambah 1 kita dapat 7. Ngam. Kat sini 3 darab 3, N kita ialah 3 tambah 1 kita dapat 10. Ngam juga. 3 darab 3, darab 4 tambah 1 kita dapat 13. Ngam juga. Dan yang terakhir of course lah, kalau dah yang fourth term tu ngam mesti ngam lah. Tambah 1 which is kita dapat 16. So apa yang kamu nampak dekat sini, semua setiap ni kita tambah 1. So secara generalnya n term kita ialah Tn equals to 3n plus 1. Kena state dekat sini where n is equals to 1, 2, 3 and so on. Okay? Boleh faham? 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Yes, sir. Boleh, madam. Alright. Seterusnya kita tengok soalan B. Okay, Boleh. ingat yang saya cakap tadi. Odd number ialah 2n minus 1. Even number, sekejap, kenapa dia lambat kat saya? Ya. Okay. Odd number ialah 2n minus 1. Okay, general. Even ialah 2n. So kalau kamu tengok yang ini, dia suruh cari n term. Kalau tengok numerator dia ataupun yang atas dia, semua odd number, betul? So apa yang kita boleh conclude kan yang di atas? Macam nak tulis secara general? N minus 1. Okay. Yang bawah, kalau kamu tengok dia ialah even number 2, 4, 6, 8. Secara generalnya even number ialah, macam nak tulis even number? 2n. 2n. Okay. Itu je, senang je. Sebab kita dah tahu generalnya, banyak sangat saya cakap perkataan general. So harap kamu faham lah yang kita tengah buat secara generalnya. Belum masuk AP, belum masuk GP lagi. Okay, kalau kamu tengok dalam soalan ni pun tak ada sebut pun pasal arithmetic ataupun geometric. Okay. Alright, so example 3. Find the term T4, T5 and S4 plus S5. Okay, make sure dekat sini kamu tahu apa benda yang kamu nak cari. Lagi sekali saya nak cakap T4 ialah fourth term. T5 fifth term lah ataupun term yang keempat ataupun term yang kelima. Okay, S4 ialah sum of the first 4 terms. Okay, apa maksud sum of the first 4 terms? Basically T1 tambah T2 tambah T3 tambah T4. Okay, itu maksud S4. Sama lah dengan S5. So dekat sini dia suruh cari T4, T5, S4 plus S5. Which is dia bagi kita sequence 147 dekat sini. So now, nak cari T4, macam mana nak cari T4? Dia bagi T1, T2, T3. So kalau kita tulis balik, let's say Tn kita is equals to 1. Macam ni lah saya tulis macam ni. Tn kita is 1, 4, 7. Which is n kat sini ialah 1, 2, 3. Okay. Apa perbezaan kat sini? Ini kita tambah berapa? 3. Ini kita tambah 3 juga. Okay, so dekat situ kita dah dapat hint dah. Nth term kita boleh jadi 3 darab dengan 1. Macam mana nak dapatkan 4? Dia sepatutnya first term kita ialah 4 kan? So 3 times 1 mesti kena? Sorry. First term ialah 1. First term ialah 1. So macam mana nak dapatkan 1? 3 times 1 minus 1. Okay, so let's say kita cuba yang kedua. 3 times 2 minus 1. Kita dapat 6 minus sorry 3 tolak 1 dapat 2. Salah lah ni maksudnya. So kita kena tolak berapa? 2. Okay, so kita kena tolak 2. So 3 tolak 2 kita dapat 1. Right, 6 kita dapat first term kita. And then tolak 2 juga kita dapat 4. Okay, 6 second term kita. T3 equals to 3 times 3 minus 2 equals to 7. Okay, 6
term kita. So daripada sini kamu boleh nampak kamu punya T4 sebab kita dah tahu Tn kita is equals to 3n minus 2. Okay? Yang ini sama Yang ini sama. Yang berubah ialah n kita. So now kita boleh terus cari T4 equals to 3 times 4 minus 2 which is we get 10 and T5 equals to 3 times 5 minus 2 equals to 13. So dapat T4, dapat 13. 13 pula. Dapat T5. So sekarang macam mana nak cari S4 plus S5? Kita nak cari S4 plus S5. Obviously kita kena cari S4, kena cari S5. Okay. So daripada sini kita tahu S4 kita equals to 1 tambah 4 tambah 7 tambah 10. Okay, simple je sebab kita dah ada setiap term kita tambahkan je. Which is kat sini kita dapat 22. S5 kita ada 1 plus 4 plus 7 plus 10 plus 13 which is we have 35. And then we have S4 plus S5 which is 22 plus 35. Here we get the answer 57. Okay? Boleh faham? Okay, Miss. Okay, good. Boleh. Okay, so daripada apa yang kita bincang daripada example 1, example 2, example 3 selama 30 minit ni, semua ini ialah secara general. Nampak macam susah, okay? Sebab kita tak tahu lagi pasal AP dan GP. So sekarang kita akan berkenalan pula dengan AP dan GP which is memudahkan kerja kita untuk mengira sequence ataupun series. So now, let's see. Okay, tengok balik kita punya formula tadi. Ada 1, 2, 3, 4 formula, kamu dah tahu pasal formula yang ini. Okay, Tn is equals to Sn minus 1. Let's say the question give you S5 and S4, the question asks you to find T5, straight away kita boleh guna formula ni. Okay, ingat ini tolong ingat, ini tolong hafal, tak diberi dalam exam. Untuk formula yang keempat. And then the rest of 3 formulas kat sini. Nombor 1, yang paling penting, kita kena tahu apa tu arithmetic progression, which is the second learning outcomes kita. So secara sequence dia, kalau kamu tengok kita ada, the first term kita ialah A. Okay, itu kita panggil first term. The second term kita ialah A plus D. So D dekat sini ialah terpanggil sebagai common difference. Okay, senang cerita AP ialah plus minus, GP ialah darab bahagilah. Okay, itulah yang paling simple sekali explanation untuk AP dan GP. Okay, so ini sequence dia lah. Untuk third term ialah A plus 2D, untuk fourth term ialah A plus 3D. Kena tahu juga. Okay, sebab ada soalan yang akan menggunakan sequence yang ini. Okay, so sekarang let's see the common difference. Dah letak ada formula dekat situ. So sekarang tinggal kita tulis supaya kita ingat. So common difference, the formula is D equals to Tn plus 1 minus Tn. Okay. Kalau ada yang confuse lagi apa benda n plus 1, apa benda n tu, itu ialah number of terms lah. Contoh saya ada T2. Okay, maksudnya second term. Minus dengan T1. Maksudnya first term. Okay, sini kan n tambah 1. Sini ialah n. N kamu 1, kat sini akan jadi 1 tambah 1, dapatlah 2. Okay, kalau ada yang confuse lah. So basically, itu cara kita cari D kita. Okay, second term tolak dengan first term. Itu je lah. Alright, so nth term kita ini formulanya. Dah ada dekat situ. Kalau ada je kita tak tulis, tak guna. So sekarang kita tulis the nth term is Tn equals to A plus n minus 1 multiply by D, which is common difference kita. So ada 3 unknown dekat situ. A ialah first term. N ialah n lah. Okay, nombor berapa dalam sequence tu? D ialah common difference kita. And then we are going to see sum of the first n terms. Tadi yang secara general tadi, kita dah tahu apa sum of the first n terms. So sekarang the formula untuk AP ialah n over 2, 2A plus n minus 1 multiply by D. Okay, so ketiga-tiga formula ni kamu kena hafal. Tapi bila dah biasa buat tak ada masalah lah.
Alright, so now let's see example 4. Find Tn. Okay, so the question asks us to find the nth term of the arithmetic sequence. So bila tengok soalan sequence and series, kita kena identify apa sebenarnya arithmetic ataupun geometric. Okay, AP ataupun GP. Kalau soalan tak bagi tahu, kita tengok sequence tu. Okay, sama ada dia tambah mendapatkan common difference yang sama. Kalau tak, kita kena buat secara general lah. Okay, so dekat sini, the question specifically said that this is arithmetic sequence. Okay, so soalan AP. So dia nak cari nth term. So first thing first, yang paling penting ialah untuk kita cari D. Okay, which is common difference kita. AP, tengok soalan AP je terus cari D kita. So D kita ialah second term minus dengan first term. So kita ada 4 minus 9, which is we get negative 5. Okay, so kalau dia AP, dia akan jadi common difference dia akan sama. Negatif 1 tolak 4 pun kamu akan dapat negatif 5. Negatif 6 tolak negatif 1 pun kamu akan dapat negatif 5. Negatif 11 tolak negatif 6 pun kamu akan dapat negatif 5. Okay, so the common difference is the same for every difference lah. Every difference. Lebih kurang kamu faham apa yang saya cakap. Okay, so now the question asks us to find the nth term. So basically just use this formula here. We have Tn equals to A ialah first term. First term. So daripada sini sekarang kita tahu yang first term kita boleh dilabelkan sebagai A, boleh dilabelkan sebagai T1 dan juga boleh dilabelkan sebagai S1. Okay. So ketiga-tiga ni ialah first term kita. So here our first term is 9. 9 plus n minus 1. N minus 1. Dia tak bagi n dekat kita sebab dia suruh cari nth term. So kita letak adalah n minus 1. Times by D. D kita dah cari which is negative 5. Okay, so basically kita just expandkan. We should get 9 minus 5n plus 5. And here we have 14 minus 5n. And this is our n term. Okay, simple je. Alright, let's see question B. So make sure identify dulu AP ataupun GP. Okay, soalan dekat sini specifically cakap dia ialah AP. Okay, arithmetic sequence ataupun arithmetic progression, benda yang sama je sebenarnya. Now, kita dah tahu dia AP, kita tengok pula apa yang dia bagi kat kita. Okay, dia bagi, kita tengok apa yang dia suruh cari. The question said find the first six terms. Find the first 6 terms. So maksudnya apa yang dia nak suruh kita cari? First 6 terms ialah 6 term yang pertama. Dia suruh kita cari T1, T2, T3, T4, T5, T6. Okay, semua ni dia suruh kita cari. And they give us the 300 term. T300. Dia suruh cari juga. T300. So ini yang kita kena cari. So dia bagi kita sequence. 13, 7, 1. So bila berhadapan dengan soalan AP, dua benda yang pertama yang kamu kena tulis ialah kamu punya A dan kamu punya D. So here we have our A is equals to 13 and D is equals to 7 minus 13, which is we have 7 minus 13 negative 6. Okay, menggunakan dua benda ni kita boleh cari apa pun yang dia suruh cari. So T1. Okay, so kita gunakan nth term kita A plus n minus 1D. So yes, A plus n minus 1D formula kita, which is kita ada A kita ialah 13, n kita ialah 1 minus 1 times dengan D 1 minus 1, 0. So tinggal 13 je lah kat situ. Sekejap macam pelik je. Sorry. T1 dah diberi. Dia suruh cari. Okay, good. Kita ada T1 is equals to 13. T2 is equals to 7. T3 is equals to 1. Okay, ini T1 kamu, ini T2, ini ialah T3. So kita tinggal cari
T4, T5 and T6. Okay, so menggunakan cara yang sama dengan apa yang saya cakap tadi. So T4. So nak cari T4 ataupun fourth term, kita kena ada nth term kita dulu. So macam mana nak cari nth term kita secara generalnya lah. Okay, so kita ada Tn is equals to A plus N minus 1D. Okay, kita cari nth kita dulu baru kita boleh cari term-term yang lain. So A kita ada which is 13. So N minus 1, D kita ialah negative 6. So now we have 13 minus 6N plus 6. So here we have 19 minus 6N. So kita akan gunakan nth term yang kita ada ni untuk cari T4 dan juga T5. So T4 is equals to 19 minus 6. Masukkan 4 dekat dalam N kita. And here we'll have negative 5. And then untuk cari T5 pula, buat benda yang sama. Substitutekan 5 and here we'll have negative 11. Okay, so basically kita dah jumpa dah first 6 terms, first term, second term, third term which is given in the question, fourth term and fifth term. Okay, and the question asks us to find T300. So basically the same way, ada 19 minus 6, so N kita dekat sini ialah 300. Okay, substitute dalam calculator kita, you should get negative 1781. And here's your final answer. Okay, so lagi sekali saya ulang, kita diberi sequence. Kita ada A, kita ada D. Okay, soalan sudah cari first 6 terms. So how are we going to do that? The first thing that you have to do is you have to find your n term first. Okay, kita dah ada n term, barulah kita boleh cari term-term yang seterusnya. Okay, boleh ke? Sorry, confused sikit tadi. Okay ke semua? Miss, jadi kan dia 6 term, so T6 nak payah cari kan macam mana Miss? Ya, kena cari. Tertinggal pula dekat sini. T6 ialah berapa? Cuba kira. 19 Negative minus 17. negative 17. Thank you. Mantap Pak Ikal. Negative 17. Okay. So jawapan akhir tu kamu boleh sekalikanlah semua dalam bentuk sequence. So kita ada 13, 7, 1, negative 5, negative 11, negative 17. Okay, so itu ialah first 6 terms kita. Okay, seterusnya. The 11th term of an arithmetic sequence. So first thing first, kita tahu ini ialah soalan arithmetic. Okay. And the question give us the 11th term. 11th term ialah T11 equals to 52. And the question give us 11th term 52. 19th term is 92. T19 equals to 92. So dua benda ni dia bagi kat kita, dia suruh kita cari the 1000 term, the 1000 term. So now let's see. Apa yang kita boleh buat? First kali yang kamu boleh buat ialah gunakan T11 dan T19 kamu ni untuk cari A dan D. Okay, ingat saya cakap untuk arithmetic, dua benda yang kamu kena ada untuk selesaikan apa pun jenis soalan ialah find A dan D kamu. Okay, kalau ada A, ada D, kamu boleh jawab apa pun jenis soalan. So now, kita ada T11. So kita keluarkan T11 punya formula. Ataupun kita tulis Tn kita dulu. Tn is equals to A plus N minus 1 D. Okay, itu general arithmetic punya formula for n term. So let's see, kita ada T11. A kita tak ada. Kita ada A, kita nak cari A. N is 11 minus 1, D pun kita tak ada, kita nak cari. So here we have A plus 10D. T11. So number 1, ataupun we are going to put this as our first equation. So we know that our T11 is 52, terus boleh tukar jadi 52 equals to A plus 10D.
And here will be our first equation. Okay, kenapa saya cakap first equation? Sebab dia ada dua unknown dekat situ. So kalau dia ada dua unknown tu maksudnya ada lagi lah equation yang kamu kena cari untuk menyelesaikan, untuk cari A dan D kamu. So now let's see for T19 pula. A kita tak ada. N is 19. Minus 1, D pun kita tak ada. So here we have A plus 18D. Given to us T19 is 92. Okay, and that will be our second equation. Apa kamu rasa kamu kena buat seterusnya? Apa kita nak buat kalau kita ada dua equation, nak cari dua terms tu, A dan D? Apa tu? Substitute atau elimination. Yes, substitution ataupun substitution pula, simultaneous equation. Okay, simultaneous equation sama ada elimination ataupun substitution depends on you. Okay, sama ada kamu nak jadikan A sebagai subjek, substitute dekat dalam ni tak ada masalah. Ataupun kita nak buat elimination pun tak ada masalah. Okay, saya akan cuba buat elimination. So, kita nak get rid of A. So, let's see equation 2 minus equation 1. So, we have A plus 18D equals to 92. A plus 10D equals to 52. Okay, kita nak get rid of A. So A tolak A akan dapat kosong. 18 minus 10 we'll have 8D. 92 minus 52 we have 40. So straight away you'll get your answer for D. Kita dapat D equals to 5. Settle satu benda. Okay, so dah dapat D, tak ada masalah, boleh cari A kita. So basically just substitute D equals to 5 into either equation 1 or equation 2. So we have 52 equals to A plus 10D, which is 5. You should get your A equals to 52 minus 52. Okay, dah ada A, kita ada D. Tapi kita nak cari A dan D ke? Tidak, kita nak cari 1000 term. Okay, jangan lupa, jangan kamu terfokus sangat untuk cari A dan D, lupa soalan tu tanya apa. So the question asks for T1000. So basically masukkan je balik dekat dalam kita punya formula ini. So kita ada, kenapa saya tulis bawah Sekejap ya, saya susun balik ni. So kita ada T1000 equals to A plus N minus 1D. Okay, ataupun A plus N kita ialah 1000 minus 1D. So we have A, we have D. We have 2 plus 999 times by D. And the final answer is 4997. Okay, so itu jawapan akhir kita. Boleh faham jelas kat situ? Faham. Okay, so key word dia, bukan keyword lah, okay. Key point dia, kalau kamu diberi dua term, disuruh cari satu lagi term, basically mesti kena buat simultaneous equation. Okay, diberi dua term, disuruh cari satu lagi term, cari A dan D by using simultaneous equation. Bila kamu buat arithmetic progression, mesti akan melibatkan simultaneous equation sama ada tambah, tolak ataupun substitution lah ataupun elimination. Okay, so ini cara dia. So let's see example 5. So now, tadi ialah nth term, okay, which is kita guna formula yang di sini dan di sini. So sekarang kita akan tengok cara untuk mencari sum of the first n terms. We are going to see how to use this formula. So sebelum tu kamu kena jelas apa tu sum of the first n terms. Contoh saya bagi. Saya akan explain ni nanti lagi lepas kita dah habis APGP. Tapi saya tulis dulu. Kalau soalan cakap sum of the first two terms, itu ialah S2 kita. Okay. Kalau soalan cakap sum of the third and fourth term, fourth lah,
and fifth term. Sum of the third and fifth term. Memang dia sebut sum, tapi dia kata third and fifth term. Di sini sebenarnya dia nak cari T3 plus T5. Okay, nampak tak beza dekat situ? Walaupun dia sebut sum, dia bukan S3 plus S5. Boleh nampak beza? Okay ke? Alright, boleh? Jelas? Boleh. Miss. Ya. Yang panggil saya ke tu? T3 plus T5. Okay. Right. Jelas dengan ayat ni mesti kena jelas. Sum of the first two terms ialah S2. Sum of the third and fifth term. Term yang ketiga tambah term yang kelima. Okay, make sure kamu jelas supaya kamu jelas apa yang kamu nak cari. So now, let's see example 5. Find the sum of the first 50 odd numbers. Sudah, macam mana kita nak buat ni? Dia tak bagi pun sequence dekat kita. Tapi kita sebenarnya tahu. Okay, kita nak cari kita nak cari apa sebenarnya? Sum of the first 50. Sum of the first 50 macam mana nak tulis? S apa? S ke T ke B ke W ke Z ke? S50. Yes, S50. Ini kita nak cari. Okay, mesti kita kena jelas apa yang kita nak cari. Tapi dia kata odd numbers, sum of the first 50 odd numbers. Obviously takkan kita tak tahu odd numbers tu apa. So sequence yang kita ada ialah 1, 3, 5, 7 dan seterusnya lah. Okay. Tapi bila kita tulis sebagai sum, dia ialah series lah. So kita boleh tulis dia sebagai 1 plus 3 plus 5 plus 7 dan seterusnya. So basically ini ialah sequence kamu. Which is given to us A is equals to 1, D is equals to 3 minus 1, which is dapat 2. Okay. Macam saya cakap, kamu ada A, kamu ada D, kamu boleh selesaikan apa jenis soalan pun. Okay, so we want to find S50. Just substitute into the formula. Ataupun kita tulis balik formula kita Sn. Setiap kali kamu buat soalan, tolong tulis formula kamu supaya kamu sentiasa ingat apa formula dia. N over 2, 2A plus N minus 1 times by D. Okay, so kalau kita nak cari S50, substitute 50 dekat N over 2, 2 times A kita ialah 1 minus plus 50 minus 1 times by D which is 2. Tekan calculator. Saya nak semua orang tekan calculator dekat sini. Sebab banyak sangat bracket, lagi-lagi calculator hitam yang lama. Make sure kamu tahu macam mana nak tekan calculator. Berapakah jawapannya? $2,500. 2,500. Okay. Semua orang tekan calculator Kamu belajar mathematics, lecture maths kamu mesti ada calculator atas meja kamu. Sekali dengan kamu. Okay. Tolonglah jangan tekan semua masuk dalam calculator dalam satu masa. Okay. So ini darab dengan ini. Kita tahu ini 49, tekanlah darab dengan 2. Tambah dengan 2, baru kita darab dengan yang ini. Okay, please use your calculator wisely. Jangan masukkan semua dalam calculator. Calculator pun penat tengok kamu masukkan semua benda dalam dia. Okay. So now, recap saya tulis balik kita punya formula kita ialah Sn equals to N over 2, 2A plus N minus 1, D. Okay. So let's see question B. How many terms of the arithmetic sequence? Nombor 1, kita tahu ini adalah soalan arithmetic. Okay. Arithmetic sequence. How many terms of the arithmetic sequence 579 must be added to get 572? Okay. Baca dan ambil masa fahamkan apa sebenarnya soalan ini minta. Cari Tn. Cari Tn. Okay. Kalau dia kata kalau dia suruh cari Tn, soalan dia akan cakap find the nth term. Okay. Key dia dekat sini ialah how many terms. Apa tu dia nak suruh cari? Sn pula. Sn pula.
Kalau dia suruh cari Sn, dia akan cari find the sum of the n terms. Apa lagi tu? Apa lagi yang kamu dah belajar dalam masa 1 jam ni? Apa lagi? Anyone? Cari n ke Miss? Ya betul, bijak. Kita nak cari n. So bila dia cakap how many terms, terms tu ialah term pertama, term kedua, term ketiga, term keempat, term kelima. Berapa banyak terms yang ada dekat situ? Okay, berapa banyak term? Berapa banyak term tu basically ialah n kita. So dalam soalan ni dia nak cari n kita berapa. Dan tolong take note yang n kamu, terms kita mesti positif. Okay, takkanlah ada yang negatif kan? Kita ada T1, T2, T3. Kita tak ada T negatif 1. Jangan macam-macam. Kita tak ada T negatif 2. Kita tak ada term yang negatif kat situ. Okay. Right. Jelas ke kat sini saya cakap apa? Ini ialah first term. Ini ialah second term. Ini ialah third term. Dan seterusnya 4, 5, 6. Inilah contoh n kamu. Okay. Kita dah tahu kita nak cari n. So now, kita ada kita punya sequence 5, 7, 9 dan seterusnya. Okay. Kita tahu di arithmetic, kita ada sequence, kita keluarkan A dengan D kita. So A is 5, D is equals to 7 minus 5 equals to 2. Okay. Ada dua benda ni, semua benda boleh buat. Yang ni apa pula? Must be added to get 572 ni apa pula? Itu yang n equal to 572. Yes. Yes, betul. Must be equals to 572. So how many terms can be added? Must be added to get 572. So let's say saya ada T1 tambah T2 tambah T3 tambah T4 tambah. Saya dapat 5, 7, 2. Okay, saya nak cari berapa banyak T dekat situ, berapa banyak N yang mendapatkan 572. So basically 572 kat sini ialah kita punya Sn. Okay, kita kena tahulah itu Sn. Kalau tak, kamu tak boleh nak buat soalan ni. Right? So basically given to us A, D and also Sn equals to 572. Okay. So sekarang kita gunakan formula Sn kita. Tulis secara general n over 2, 2a plus n minus 1 d. Okay. Kita ada A, kita ada D. Alright. So daripada situ kita ada Sn, kita ada A, kita ada D. So daripada situ kamu akan tinggal dengan N sahaja. Okay, so let's see. Kita substitute kan. Sn kita ialah 572. N kita tak ada. A kita is 5. N kita tak ada juga. D is 2. Okay, so now let's simplify this equation. Okay, so let's see. Kita susun, kita masukkan dalam dulu. Yang mana yang kita nak buat dulu? Kita nak get rid of ini dulu. Okay, 2. Saya tak suka fraction ni. So kita nak buang fraction. So 2 kita boleh darab pergi sebelah dulu. So 572 times 2 we have 1144. Betul ke? 572 times 2. 1144. Betul. Okay, 1144. So dekat sini tinggal N. So kita ada 10 plus 2N minus 2. Okay. So simplifykan yang kat dalam pula. N 10 minus 2 is 8 plus 2N. Sini masih lagi 1144. Okay, so sekarang dah nampak dah sinarnya. Sinar ke arah kejayaan kita. Plus 2N square. 1144 and susun balik we should have 2n square plus 8n minus 1144 equals to 0. Tiba-tiba dapat quadratic equation. Okay, so daripada 3 minggu yang dah belajar dengan saya, quadratic equation apa yang kita kena buat? Apa kita kena buat bila kita jumpa quadratic equation? Factorization. Masuk calculator. Simplify. Sebelum simplify, sebelum masukkan dalam calculator, sebelum factorization, tolong simplifykan kamu punya quadratic equation. So dekat sini kita boleh bahagi semua dengan 2. So we should have n square plus 4n minus
572 equals to 0. Okay, so now barulah masukkan dalam calculator dan factorizekan. Masukkan dalam calculator. Kita dapat 22, 26 plus minus, which is we have n equals to 22, n equals to negative 26. Kita dapat dua nilai of n. Mana satu nilai n kita? Positive. Positive. Okay. N ialah number of terms. Tak ada number of terms yang negatif. Kita tak kira number of terms yang negatif. Bukan tak kira, tak wujud pun sebenarnya. Okay, so automatically kita akan reject yang ini. Rejected and write your final answer n is equals to 22. Okay, so that is how we find the n term. Bukan the n term, n. Okay. So kalau dia bagi kat kamu Tn ataupun contoh dia bagi let's say lah dia bagi kamu Tn sama dengan 200 contoh. Cara yang sama juga, bezanya ialah formula sahajalah, beza dia formula sahaja. Okay, so cara yang sama juga untuk mencarikan n kamu. Alright, jelas kat sini? Boleh saya teruskan? Boleh, Miss. Alright. Sekarang 925. Alright. Satu lagi example. Jelas. Okay. So next ialah example C. The sum of the first 5 term of AP is negative. Lambat juga. Sum of the first 5 terms is negative 25. Apa nak tulis tu? Daripada ayat tu macam ni kita nak jadikan dalam bentuk matematik. S5 equal to negative. Bijak. S5 equals to negative 25. Okay, saya tak nak ayat panjang-panjang ni. Okay, kita belajar ayat panjang-panjang ni kita belajar dalam bahasa Melayu. Kita kecilkan dia. Kita jadikan dia dalam bentuk matematik. Okay, dalam bentuk equation. So S5 is equals to negative 25. The next sentence. Sum of the first 7 terms is negative 21. S7 equals to negative 21. Alright, betul. Okay, awak mesti pelik kenapa sum ni boleh ada negatif pula? Boleh, tak ada masalah. Okay, sebab term kita boleh je jadi negatif. Daripada contoh negatif 6, negatif 3, negatif 0, 3, 6. Boleh je. Salah je. Okay, tapi lebih kurang lah. Okay, sequence boleh jadi negatif sebab tu sum kamu akan dapat negatif. Okay, tak jadi masalah pun untuk sum kita negatif. So now the question asks us to find sum of the first 12 terms. So dia suruh cari S12. Okay. Konsep soalan ni sama juga dengan soalan di sini. Bezanya yang di sini dia bagi Tn, bezanya yang di sini dia bagi Sn. Okay, konsep yang lebih kurang sama. First thing first, mesti kena ada A, mesti kena ada D. So let's use this one to find our A. So kita ada S5 is equals to negative 25. So formula for S5 ialah 5 over 2, 2A plus N minus 1. N minus 1 ialah, tak payah saya tulis N minus 1 lah. Direct dengan D. Equals to negative 25. Okay, simplifikan. 5 over 2 kita bawa pergi sebelah. You should get 2A plus 4D equals to negative 10. Okay, boleh disimplifikan, kita simplifikan. Bahagi semua dengan 2. So you should have A plus 2D equals to negative 5. Dapat first equation. Okay, and use another one. S7 equals to negative 21. So N over 2, 2A plus N minus 1 D equals to negative 21. 2A plus 7 minus 1 is 6D equals to negative 21 multiplied by 2 over 7 ataupun negative 21 divided by 7 over 2.
which is kita dapat 6. Okay, negative 6. Jadi sekali boleh simplify, kita simplifykan. Bahagi dengan 2, we have A plus 3D equals to negative 3. Second equation. Okay, ada first equation, ada second equation, tak ada masalah untuk kita cari A dan B kita. Lagi sekali nak guna elimination boleh, nak guna substitution boleh, tak kisah. So let's see, we want to do 2 minus 1. Kita buat macam tadi lah. So A plus 3D equals to negative 3. A plus 2D equals to negative 5. A tolak A, 0. 3D tolak 2D, we have D. Negative 3 minus negative 5. So negative 3 plus 5. Kenapa dia sangkut? Okay, negative 3 plus 5 is equals to 2. Okay ke? Dengar ke saya? Okay. Dengar. Dengar, terkejut saya. Kenapa iPad saya slow? Alright. Okay, so kita dah ada D, basically substitute baliklah dalam soalan ni, dalam salah satu equation kita. So, sub D equals to 2 into 1. And we should have A plus 2 times 2 equals to negative 5. And our answer is negative 9. Lagi sekali saya ingatkan dia tak suruh cari A dan D. Okay, baca balik soalan. Soalan suruh cari apa? S12. Okay, so basically gunalah cara yang sama. Kita ada S12 equals to 12 over 2. 2 times A plus N minus 1. So 12. Berapa? Berapa kawan-kawan? Twelve minus 1. Siap. Apa tu? 24. 24. Macam mana buat 12 minus 1 tu? Dah lah 12 minus 1. Sorry miss, ada delay sepunya apa? Sepunya stream. Okay, kira balik. Okay, yang lain jangan salin je. Make sure kamu kira, kamu tekan calculator. Okay, so that's it for arithmetic progression. Ada 2 lagi example dekat sini tapi tak apa. Yang ni saya sambung nanti lah. Ini ialah problem solving. Kamu boleh cuba buat dulu example 6. Soalan A dan B, baca soalan betul-betul, cari apa yang diminta, letak apa yang dia bagi, and then baru cari apa yang kita nak. Okay, boleh cuba dulu example 6. Next lecture kita akan sambung dalam example 6. So what we have learned today basically ialah secara generalnya, okay, sequence and series secara general. Ingat, kita ada secara general. Satu formula. Okay, Tn is equals to Sn minus Sn minus 1. Formula ni boleh digunakan dalam AP dan JP. Okay. Dan juga kita belajar macam mana nak cari common difference, macam mana nak cari nth term, dan macam mana nak cari sum of the first n terms. Okay, so nanti akan ada banyak lagi contoh-contoh soalan dan cara menjawabnya lebih kurang sama sahaja. Kamu cuma perlukan banyak praktis je untuk chapter 3 ni. Okay, ada soalan? Ada soalan? Ada miss. Ya, ada soalan. Ada Alright. orang lain. Okay, so for now tak ada soalan. That's it for today. I'll see you guys in the next class. Okay, thank you guys. Bye-bye. Thank you, Thank you miss. miss. Thank you. Thank you, Miss. Okay, Thank you, miss. okay.